Melakukan satu bagi yang sangat besar kepada kita dalam hari ini. Dan merupakan salah satu aspek selaras yang kita tekankan dari segi kesihatan. Semua peserta yang telah menyertai program ini akan dapat memahami sesuai dengan tema pada tahun ini, iaitu kesihatan buah pinggang untuk semua. Okey, dengan keadaan 3, 2, 1. Itu dia. Maka resmilah program kita. Pesakit buah pinggang. Panas ni bang. Kalau tali bawa ambil kecil, dia ambil besar.